sekarang ni kerajaan yang ada pada hari ini ni kerajaan perpaduan. Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Ikut suka kami. Kerajaan kami. Kerajaan ni kerajaan kami. Ikut suka kami lah. Supaya laporan daripada Ketua Audit Negara ini dibahas. Kita tidak boleh berkompromi dengan amalan-amalan tidak sehat, amalan-amalan yang tidak baik, amalan-amalan rasuah, amalan-amalan sakau duit rakyat dalam negara kita. Memang tak ada standard.